لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Assalamualaikum, salam sejahtera dan juga selamat petang. Ikuti bersama di dalam rancangan Sai Sampan Hasso Obata Jalanan Masra Haji. Seperti biasalah setiap hari Isnin sampai pada hari Jumaat dan juga pada hari ini berjumpa dengan pengacara berdua saya Jamilah Karidong dan saya Rahna Meringing. Ya, itu hari ini hari Selasa Kak Na, Lapai ya. Kanjayun 2558 bersama dengan 24 Zulkaedah 1430 Hijrah. Ya. Rancangan kita seperti biasalah kita sebagai hubungnya tengah yang akan membuatkan hubungnya di sini, makna katanya kita di bilik studio gati adik kakak penonton kita di rumah dan juga membuatkan perhubungnya dengan hujat yang duduk di Mekah buat masa sekarang learning ya. Yang mana iaitu kalau boleh tu kita akan membuatkan perhubungnya katanya bukan saja hujat hak sahabat tetapi hujat yang lain-lain hak mana berjumpa dengan pegawai kita yang katanya nak we to be rancange nak mari berjumpa dengan warga melalui rancange ni pun boleh juga nah ataupun warga hak duduk sini yang katanya kalah kana buat macam mana nak tanya khabar kalau nak mari berziarah mari sini pun boleh juga ada masalah juga nah kita membuatkan hubungan sini ya pun insyaallah sebentar lagi kita akan ada hubungan dengan secara langsung dengan saudari Sunita Minsa di kita lagi Mekah kita nak tapi buat sekarang ini jadi signal kita tak siap lagi ya juru teknik kita tak siap lagi hubung lagi. Ya. Itu kita pergi kepada berita hak lain dulu. Kemarin ini penonton kita boleh berjumpa dengan pengacara kita Gilege Rodi dan juga dengan Haji Hafsah kita hari ini Gilege kalah bersama dengan Kak Ana. Sebenarnya hari ini Pak Cik Kosen kita kena mari. Dia ada urusan. Tapi Pak Cik Kosen kita ni ada urusan panjang sikit. Katanya hari ini tak boleh berjumpa dengan penonton kita lah Kak Ana. Sebab katanya tak ada nak klik mari. Tak apa Pak Cik duduk buat urusan we sudah siap. Kita sebelum pada kita nak pergi kepada pergi membuatkan perhubungan dengan saudari kita Hajah Sunita di Mekah sekarang lah ni kita duduk di Jawi kita dulu mari ikuti kepada perkembangan khabar berita iaitu berkaitan dengan apa dia tu Kak Kana iaitu pihak kerajaan Thai kita pun daripada Haya daripada kerajaan Thai juga Encik Anucha Harak ni iaitu pengarah kumpulan penyelarasa urusan agama di Jabatan Agama telah memberitahu kepada juru berita kita berkenaan dengan sistem yang telah ada tergendala sikit berkenaan visa untuk para hujat maknanya 10 orang lagi daripada hujat Thai tergendala dengan keadaan visa sikit ada masalah sedikit sebanyak lepas itu visa untuk nak pergi buat haji tu buat alhamdulillah waktu sekarang tu jadi sempurna belakang dah boleh pergi dah lah kita kata dah oleh kerana apa dia tu anak sebab katanya tidak terdapat gambar sebenarnya nampak kata siap dah tapi apabila peksa tengok semua tu peksa semua tu jadi gambar tak ada gambar boleh tu ada masalah lah untuk dengan makna, visa tu nak visa kita kata visa tak sempurna makna tidak sempurna lah visa sebab tidak terdapatnya gambar bagaimanapun di daerahan ini Kak Na pihak ketua urusan agama telah berhubung lah ataupun menyelaskan kejadian dengan pihak konsul deh ataupun di Judah iaitu untuk nak beritahu kepada pihak kementerian haji hak negara Saudi Arabia supaya nak cari jalan dah tolong kepada hujah ke 10 orang dengan segera jadi sekali seperti mana Kak Na beritahu kata saat ini sudah pun dilaksanakan ukah masalah siaplah kodoh jadi telah pun dapat pertolongan buat pasport dan juga pihak jabatan urusan agama pun telah buat cara hawisawi baru sudah siap di dalam masa sehari itulah nah jadi pada sekarang learning tu jumaah hujat ke 10 orang telah pun telah tiba sampai di Madinah dah di boleh pergi ziarah segah hati boleh warah segah hati hujat sih pun segah hati harap pay nak boleh pergi menunai ibadah haji tiba-tiba berasa kata visa siap dah tapi tiba-tiba gambar tak ada urus saya tu jadi tergendala sikit ada masalah kita kata cuba jugalah Sunita kita mari dah Sunita Assalamualaikum Hajah Sunita. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya, Sunita atau nak kacik asal Thai, kacik asal Melayu ikut Sunita. Sudah pada Sunita. Hari ini gini tak apa kalau saja asal Melayu Sunita gojak lah. Sunita lacak ke bahasa mana saja sekalipun tetapi kita nak wish Sunita. Ada ke apa dia Sunita nak ayak kepada rekan saya Safan nak sok botol kita pada hari ini Sunita. Ya. Ya, alhamdulillah nah hari ini.
ก็เป็นโอกาสดีนะคะที่มาเจอท่านผู้ชมในรายการสายสัมพันธ์ฮัทสอบตนะคะ yeah. เรามีเรื่องราวที่อยากจะเล่าให้ฟังค่ะกับเรื่องนึงที่น่าสนใจนะคะนั่นก็คือในส่วนของพิพิธภัณฑ์เมืองมักกะนะคะเราย้อนไปที่มาดินะตอนที่เราได้มีการนำภาพมาออกอากาศนะคะว่าฮุญาตของเราเข้าชมพิพิธภัณฑ์ที่มาดินะแต่ที่มักกะก็เช่นเดียวกันค่ะที่มักกะก็มีพิพิธภัณฑ์นี้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าในส่วนของรายละเอียดพิพิธภัณฑ์ที่มักกะจะเป็นแหล่งรวมอุปกรณ์ในมัสยิดอัลฮารอมนะคะ อยากจะยกตัวอย่างค่ะว่าในมัสยิดอัลฮารอมเนี่ยมีอะไรบ้างที่น่าสนใจจากอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะคะอดีตนี่ก็คือในช่วงสมัยท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะจากมัสยิดอัลฮารอมในอดีตอย่างเช่นเราเห็นในส่วนของประตูไบติลละนะคะซึ่งประตูไบติลละจากอดีตจนถึงปัจจุบันที่มีพัฒนาการมาเนี่ยเราจะเห็นว่าประตูไบติลละณปัจจุบันนี้นะคะความสูงจะสูงถึง3เมตรกว่าๆเลยทีเดียวนะคะและจะสูงถึงกว่าพื้นดินก่อนที่จะถึงประตูเนี่ยประมาณ2เมตรกว่าๆนั่นก็คือว่าประมาณคนกว่าๆคนเราเนี่ยไม่ถึง2เมตรอยู่แล้วใช่ไหมคะกัดล่างกัดนาคะและเราจะเห็นได้ว่าในส่วนของประตูไบติลละเนี่ยก็สูงมากนะคะเลยทำให้มันจะมีอุปกรณ์หลายๆอย่างที่เป็นอุปกรณ์ส่วนควบขึ้นมานั่นก็คือในพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะมีบันไดนะคะบันไดสำหรับขึ้นไปสู่ประตูไบติลละแล้วก็ในส่วนของบันไดเนี่ยจะมีล้อเขาก็จะวางไว้ให้เราดูในพิพิธภัณฑ์นะคะซึ่งถ้าเรามาที่มัสยิดอัลฮารอมเราก็จะไม่เห็นบันไดตัวนี้นะคะเพราะว่าไม่ได้มีการใช้งานตลอดเวลานะคะแต่ว่าย้อนมาดูที่ประตูไบติลละนิดนึงนะคะใช้ทองคำถึง280กิโลกรัมนะคะ280กิโลกรัมลองคิดดูว่าทอง1กิโลกรัมเนี่ยประมาณ32บาทนะคะก็ลองบวกลบคูณหารดูว่า280กิโลกรัมเนี่ยเราใช้ทองทั้งหมดกี่บาทนะคะแต่ว่าในส่วนของการก่อสร้างนะคะจะใช้งบประมาณในการก่อสร้างถึง134ล้านกับอีก 200,000 ริยัลนะคะลองคูณเป็นเงินไทยดูนะคะอันนี้ไม่รวมกับราคาทองคำนะคะเฉพาะเรื่องของการก่อสร้างเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของพิพิธภัณฑ์เนี่ยยังมีอะไรที่น่าสนใจต่างๆมากมายเลยนะคะนอกเหนือจากประตูไบติลละที่บอกเมื่อสักครู่นะคะก็ยังมีในส่วนของฮัจเราะห์อัสวัดนะคะที่เราได้เห็นกันที่มัสยิดอัลฮารอมแต่ในอดีตเป็นยังไงนะคะก็มีให้ชมเช่นเดียวกันนอกจากนี้ก็ยังมีรางทองนะคะรางทองที่อยู่ในบริเวณโค้งอิสมาเอลนะคะที่เราจะเห็นได้ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ทั้งหมดนี้เนี่ยจะให้ฮุญาตของเรานะคะซึ่งเขาก็เปิดโอกาสให้กับฮุญาตเนี่ยเข้าชมฟรีนะคะทุกวันสามารถที่จะเข้าชมได้แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะฮุญาตประเทศใดประเทศหนึ่งแต่ก็เปิดให้หมดเลยนะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะก็ยังมีในส่วนของการทอผ้านะคะผ้าที่เป็นผ้าคลุมไบติลละนะคะก็มีการจำลองให้ดูด้วยว่าการทอผ้าเนี่ยเป็นยังไงลายผ้าแต่ละเส้นลายไหมแต่ละเส้นรวมไปถึงลายทองคำเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะพิพิธภัณฑ์นี้น่าสนใจทีเดียวค่ะรวมไปถึงจะมีรายละเอียดของโมเดลมัสยิดอัลฮารอมนะคะจากนี้จนกระทั่ง10ปีข้างหน้าที่จะมีการก่อสร้างภายในระยะเวลา10ปีจากนี้ไปนะคะจะมีโมเดลให้เห็นว่าในอนาคตข้างหน้าอีก10ปีเนี่ยมัสยิดอัลฮารอมจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเขาบอกว่าบริเวณรอบนอกของมัสยิดนะคะถ้าเราอาศัยอยู่ที่กูโบมะลาตอนนี้นะคะในบริเวณแถวๆบริเวณกูโบมะลาเนี่ยคือถ้าพักอยู่ที่นั่นนะคะสามารถที่จะเดินเข้าประตูมัสยิดทางฝั่งนั้นได้เลยนะคะจะเห็นถึงความกว้างใหญ่ของมัสยิดใหญ่มากๆนะคะแล้วก็จะสามารถรองรับฮุญญาตได้ถึง15ล้านคนในอนาคตอีก10ปีข้างหน้าแล้วก็อินชาอัลเลาะห์ค่ะฮุญญาตชาวไทยก็น่าจะเพิ่มจำนวนขึ้นนะคะจากเดิม 13,000 คนที่เราเคยได้รับโควต้าในอัตราปกตินะคะก็อินชาอัลเลาะห์อาจจะเพิ่มเป็น 20,000 หรือ 30,000 คนในอนาคตค่ะกะละกะนาคะเมื่อสักครู่เราก็เห็นภาพนะโปรแกรมมาสุนิตาวาสนาจิบุลเหรอวาสนาจิบุลอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์เดอออเดอออย่าเดอออเดอออเดอออ่าพัตเตอร์
หาตัวบุคคลเอ็งงานสิทธาพุทธละก็อยากจะหามูเซียมหรือว่าพิพิธภัณฑ์นั่นเองบุเลติงก์กามาบุเลติงก์ยาคัตุนี่ปรุบเฮหรือว่าวิวัฒนาการปรุบเฮมาส์ซาเมกซาเมบุนอปอลยาคัตุนี่คนที่ทำฮัตในยุคหลังๆเนี่ยมีความโชคดีสนิทาเลยน่าเสียบายต่อสุพรรณงาโอเคจำไม่ได้หูลุงพอที่ต่อไปแต่งก็กระเซาะกระเซาะดูลุงดีพิพิธภัณฑ์หรือว่าพูดดีมูเซียมแต่สมบูรณ์ฮายนิตาฮัจจ์สุนิตาฮายนี่อะโดฮุจานไม่เข้าใจงี้ต่อพ่อแกยังไงAda dua orang kat lah kat Na. Sejak saya kerja asal Melayu tu. No. Ada sekali ni Sunita tak lagi tu. Dah ada dah lah, ada boleh belakang. Ya, ada sekali. Ah, lepas tu ada gapa dia tamu hai lagi Sunita. Tak lagi nak pergi jumpa dengan hujak kita pula. Pem term. Ya, ในส่วนของ Sunita เองนะคะก็ฝากถึงผู้ที่ติดตามรับฟังรับชมรายการสายสัมพันธ์ฮัตสอบตอทุกท่านก็แล้วกันนะคะว่ามีอะไรที่อยากจะให้เราไปหาผู้จัดคนไหนนะคะเราเองก็ยินดีค่ะไม่ใช่เฉพาะผู้จัดสอบตอเท่านั้นนะคะแต่ว่ารายการนี้เป็นรายการเพื่อพี่น้องของเราทุกคนนะคะเราส่งใจจากที่นี่ไปถึงคนทางบ้านแล้วก็อยากจะให้คนทางบ้านส่งใจมาถึงเราที่นี่ด้วยค่ะเดี๋ยวไปพบกับผู้จัดอีกสองท่านนะคะสุนิตาทางวิทยุสามารถที่จะติดตามได้สุนิตาทางวิทยุให้สุนิตาช่วยประชาสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยวิทยุของที่มาปัตตานีเป็นแม่ขายใช่ไหมคะย่อในส่วนของสถานีวิทยุนะคะชื่อรายการเดียวกันค่ะกาละกานาชื่อรายการสายสัมพันธ์ฮัตสอบตนะคะแล้วก็จะออกรายการในช่วงเวลา11นาฬิกาหลังข่าวนะคะ ตามเวลาของประเทศไทยจนกระทั่งถึงเวลา12นาฬิกานะคะ รายการวิทยุเองตอนนี้เราก็เน้นประชาสัมพันธ์ว่าญาติคนไหนนะคะที่อยากจะคุยกับผู้จัดที่อยู่ที่นี่นะคะก็สามารถที่จะติดต่อผ่านรายการของเราได้เมื่อเช้าเองค่ะกับลักกับนาค่ะเราก็สามารถที่จะให้ญาติลูกที่อยู่ทางบ้านคุยกับแม่ที่อยู่ที่นี่ได้นะคะจากความต้องการของทั้งแม่ทั้งลูกเองนะคะว่าแม่เขาก็ให้เบอร์โทรมาเราก็ให้ทีมงานติดต่อประสานงานค่ะอินชาอัลเลาะห์ก็จะได้คุยกันนะคะคลื่นสุนิตาค่ะคลื่น FM ทางคลื่นค่ะในการออกอากาศค่ะในการออกอากาศนะคะสวทปัตตานีจะเป็นแม่ข่ายนะคะแต่ว่าเราก็ยังมีคลื่นความถี่ที่จะรับสัญญาณทั้งสวทยะลานราธิวาสสวทสุไหงโกลกสวทเบตงสตูลแล้วก็สงขลาด้วยนะคะก็ติดตามรับฟังกันได้ซึ่งแต่ละสวทเนี่ยคลื่นก็แตกต่างกันนะคะแต่ว่าแม่ข่ายก็อยู่ที่ FM 101เมกะเฮิรตซ์นะคะแล้วก็ยังมีวิทยุเครือข่ายอย่างที่บอกนะคะMananya buka sawah kau tu dengar sekali dengan hok di petani belako lah sekali guh belako. Ah, pro petani. Ya, ya, chai ha. Ya, jan teng atit chai ma kita.ช่วงเวลาทุกวันเลยค่ะ11นาฬิกาจนถึง12นาฬิกาทุกวันค่ะค่ะเต็มกาเซ่สุนิตาเต็มกาเซ่บานยาบานยาYo, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Setelah lagi kita akan mari bersama pula dengan Hujat. Hujat dalam projek Sungsem Kondi Mikuna Tam Hok Soabata. Ini, Kak Nah, namanya? Namanya Saudara Moncai Sakri daripada wilayah Naratiwa, iaitu guru di sekolah pondok. Di dalam kumpulan duduk adalah guru sekolah pondok. Guru sekolah pondok. Assalamualaikum.Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya. Kecik asam Melayu asal Thailand. Ah, ustaz ya. Kita tanya nama dulu mula-mula. Asam Melayu. Ah ya. Nah, kena tanya. Ayo nama bahasa Melayu saya nama Azha Sa'ri. Ya, Azha Sa'ri. Ya. Azha dari kampung mana ustaz Azha? Kampung Gupung Weng. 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 Ya, ya. Patut ustaz ni masuk dalam projek hak Sa'abata, hak haji hak Sa'abata lah ni.Ya. Ya, boleh cerita sikit ustaz. Apa ustaz boleh salah satu orang dipilih untuk berserta dalam projek hak Sa'abata Haji Sa'abata. Cerita sikit ustaz asal kok mana boleh masuk dalam projek. Boleh, boleh dengar kata buat lagu mana boleh masuk oleh projek hak Haji Sa'abata. Jadi belum daripada hamba nak jawab persoalan pihak pegawai tanya. Jadi saya ucap salam bahagia dan salam sejahtera kepada semua pihak pegawai dan semua ahli-ahli penduduk lima wilayah kita. Jadi masalah hamba nak jawab persoalan sanin tu ataupun pertanyaan tu, nah kerana ini ada tergendala sikit. Semua ada kebiasaan. Sebab itu pula baru bersungguh-sungguh mengajar di pondok. Lalu begitu pada pihak KJN dan ambil nama hamba ni
iwak tanding di Nago. Hanya siapa bolehlah jijok tanah haram Madinah dan tanah haram Mekah sekarang dah ni. Alhamdulillah. Ya, maknanya masuk golongan orang terpilih, orang yang buat jasa kepada tanah air, buat jasa kepada masyarakat, masuk boleh pilih, mahu boleh jadi masuk oleh projek Hak Haji Seambata. Ya. Ya. Lepas tu ada ucapan apa dia lagi yang kita nak oyak kepada orang-orang di rumah berkenaan dengan kedudukan kita masalah learning tu, Ustaz? Jadi masalah nak ucapan bapak di rumah tu, jadi ginilah. Jadi hamba nak minta semua penduduk-penduduk kita lima wilayah pakat berdoa lah dan pakat bersungguh-sungguh beribadat terhadap Allah Ta'ala. Mudah-mudahan Allah SWT cucukkan rahmat kita wilayah lima wilayah saat ini, dan hak mana tidak boleh jijak tanah haram Madinah, tanah Mekah, mudah-mudahan boleh mai jijak, mai tengok sendiri. Orang panggil lebih penting ataupun mustahak dah daripada kita duk dengar orang duk cerita, orang duk wayak. Ya. Kita ada gapo dia lagi nak wayak setelah mana kita siapa di Madinah apa baik ataupun siapa di Mekah nak cerita kepada Ya, jadi gini. Jadi masalahnya walaupun kita siapa di Madinah kita tak besok dengan udara panas. Ya, tak besok dengan udara macam-macam lah. Dia tak suka dengan udara kita. Ya. Walaupun begitu sekalipun dengan sebab dia Tuhan telah hak kita mari sini dah. Ya. Kita kena tabah, maknanya kena sobar. Dia kena lah. Ya. Walau lagu mana ujian sekalipun dia pasal dia dah. Ya, kita hidup dunia ni tak lepas pada ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Kita terima kasih lah. Kepada Ustaz apa Ustaz ya sepatah lagi sepatah ada ya, kanan tanya lagi ya boleh Ustaz nak gapo ke keluarga Ustaz mungkin duk tengok di rumah ni ada nak pesan gapo ke keluarga Ustaz Ustaz Azhar Sa'ri ya terima kasih. Jadi hamba nak minta semua kepada keluarga dan ahli-ahli kampung dan lain daripada ahli kampung hamba pun demikian juga nah kita pakak-pakak bertukurumuh meminta doa kepada Allah SWT supaya dunia kita ni selamat, aman, damai deh. Boleh kita duduk bersatu padu seumpama Mekah ni boleh tengok dengan keadaan berbangsa-bangsa dan bangsa-bangsa ni tapi bersatu padu pakat bertukurumuh untuk nak ibadat satu kepada Allah SWT lalu begitu amat segu kepada pihak ahli keluarga hamba khususnya tertentunya pakat berdoa lah kepada Ta'ala supaya bersungguh-sungguh masalah ibadat dengan Tuhan ni jangan buat main-main jangan buat orang panggil buat longgar-longgar lah mana bersungguh-sungguh lah amat untuk begitu lah semua Terima kasih kepada Ustaz Azhar Sa'ri. Semoga Ustaz dan rombongan semua dapat haji yang mabrur. Dan juga sempurnakanlah amal ibadah peluang kita seumur sekali dalam hidup kita yang kita boleh pergi jejak bumi yang mana mulia ataupun haram daripada segala benda-benda yang tak molek terhadap. Terima kasih Ustaz. Terima kasih. Baiklah Kak Ana, kita boleh dengarkan sebagai satu perasaan daripada seorang hujat yang dapat peluang daripada seorang botol hatagi. Seorang lagi siapa dia ni Kak Ana ni? Seorang lagi saudara Wari Yayo daripada wilayah Neratiwat juga. Kebanyakan kata daripada Banci Zakat. Oleh tengkong dalam Banci Zakat. Daripada Neratiwat dua orang hari ini. Saudara Wari Yayo. Bakal haji ni. Bakal haji. Sekarang ni sudah pun siap sedia dah. Siap lah wajuh. Kemah dah tak ada gapur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyata molek suara kita sini dah. Cegak molek dah tu. Dah online haji lah kita pergi haji boleh dah ni dah. Haji Wari Yayo ni rumah di mana di Thailand ni di Naga? Rumah di Ampo Sukirin dah. Ada Sukirin. Sukirin. Ya. Lepas tu berasa lagu mana lah ni lah tak berapa hari dah tu nak boleh buat haji dah tu. Tak tanya hari dah nak siapa haji dah ni. Wasa lagu mana debar ke tak tu. Tanya hari dah segitu. Panah enjing dah tu dah. Panah itu dah tu aku panah. Ya kesihatan lagu mana tak lah ni tak ada semua hidung tak ada gapa dah.
rada gapo lah gawon lek juga. Ya, segak dah orang dengar tengok. Allah Taala segak lah. Ya, boleh cerita suasana kadae waktu kita pergi semaya ko semaya hajak depan batilah tu lagu mana? Atik lah dilah ni. Orang mana? Tak ada juga tak pandai kok tu. Ah, tak pandai. Ah, tak ada gapo tapi gini, tanya apa-apa abis wari abis wari dia tu ataupun bakal haji wari bui tahu sikit berkenaan dengan apa jasa yang kita buat kepada masyarakat kampung kita. Kita buat jasa gapo ya katik kirimak gapo ya tek ke kampung kita tu demo boleh ambil kita ni dia buat gapo ya katik kirimak jadi kau makan tek kau kau masjid ke ataupun oh dan kita ada di Bekaro atau harmak tu demo bakal jepuk kita lah ya mari. Mhm. Oh lah. Pasal kita hidup sujud tak umur ke. Tak ada perkara lah. Ya. Pasal email tu kotik tu bila apa kat kita mari lah. Ya. Betul lah Allah Ta'ala kat kita tu juga. Ya. Itu lah. Ya. Ya. Berasa lagu mana? Kita sebagai seorang yang mana mana katanya selain pada Allah menjemputkan kita kerana kita siapa suruh dah jadi tetamu yang teristimewa pada tahun ni. Habis tu pehok kerongkar hak seobotoh buka pupu kepada orang yang duduk dalam banci zakat bagi orang susah payah ni kita rasa lagu mana tak nak nak cerita nak wayak kepada orang lain-lain lagi so tu yang bakat pada Allah bakat boleh mari berlaku lah buat buka di sini lah ya buat penuh amal ibadat apa ya ya lepas tu ada lagi skin ada gapa lagi tu nak wayak sikit sebab dia ke, keluarga rumah ke kepada adik-beradik di rumah ada tengok kita ni ke lagu mana sepatah dua ke salah ke segati sikit tu dia mumpul duk tunggu tengok kita tu ya ya lah pakak tu lah pakak berdoa tak boleh mari berlaku adik-beradik berdoa tak mari ajak aku kita pakak boleh mari berlaku lah buat gol rumah tangga kita lah ya terima kasih. Ya, terima kasih malu-malu lagi tapi alhamdulillah orang dia tengok pun nampak sehat dah. Tak sebos segah pun dia hujak iaitu hujak kita pun dapat menyempurnakan amal ibadat. Nah, lepas tu kita pergi dengar pula proses daripada hujak daripada setun katanya. Kita ada interview lah ataupun ada temu ramah sikit sebanyak dengan suara daripada hujak setun katanya dia nak beritahu apa dia kepada penonton-penonton dalam rancangnya saya sampai dan seobota pada 10 petaning maka tidak lewat kuasa kita pergi dengar suara dia dulu. Silakan. Assalamualaikum. วันนี้เราก็ได้ทำพุทธยาคณะพุทธยาเรามาทำอมรสีตนาอิมไปเนี่ยตนาอิมมาทุกคนวันนี้ก็เนี่ยทำมาที่อมรสให้ครับพี่น้องนาป้าที่อยู่ทางบ้านที่ไม่ได้มาเราก็รู้สึกว่าคำนั้นครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าเลยอมรสเราในการทำอมรสครั้งนี้เราถือว่าหวังว่าอัลลอฮ์จะต้องกีฟาราดหรือว่าไททอนบาเพราะเราพี่น้องเรานาป้าก็ดีเราเนี่ยทำอมรสให้ในวันนี้วังยังหญิงหวาพี่น้องเราเตรียมมาถึงใบตุลแล้วขอดุอาด้วยความมั่นใจด้วยความอยากทิ้งกับเราว่าอะไรก็ต้องรับดุอาของเราความมีวงของเราทุกคนเพื่อว่าฮายิเนียงมาจากฮายิของเรายังไม่ทำทีตอนนี้ในการทำอมรนี้อาสบาบสาเหตุจากการทำอมรครั้งนี้ขอให้เป็นฮายิหรืออมรที่มักรูดอมรที่อัลลอฮ์รับพร้อมไปถึงอมรอาฮายิที่จะทำต่อไปคณะอย่างอีกประมาณตักดีเสื้อฟันก้อนฮายิข้อฮายิข้อเราที่ทำนี้เป็นฮายิมาบูดฮายิที่อัลลอฮ์รับอัลเลาะห์ต่อยอมรับวังยังหญิงหวาพี่น้องของเราที่มาที่นี้ยื่นในนครัมยื่นที่ต่อนำไปตุลล์เราขอดูอาที่นำไปตุลล์ที่ประตูบาบุสที่ประตูบามุนตัดซ้ำที่ประตูตุลล์และขอดูอาลังมักอมรหิมและขอดูอาตาด่างทองให้พี่น้องของเราที่อยู่ที่ฮันนี้และพี่น้องของเราอยู่ถึงบ้านขอได้ให้ดับความทุกข์ความสบายและพี่น้องของเราที่นี้ขอได้หายสบายและหายได้หายมาบุตรทุกคนอินชาอัลลอฮ์InsyaAllah kita suka kita suka tiga-tiga anak di sini sebab tu hari ini gambar yang mana daripada bahagia sobotoh dia bawa pergi tepat pergi semaya di bawah seluruh rumah gambar hari ini tak ada tapi kita akan ikuti berita ni pada esok hari pula bukannya mudah nak masuk di tempat seluruh rumah kerana itu kerana dia di Hanjik Semak di bawah seluruh rumah untuk pergi semaya minta doa minta beri tempat kita selamat dan lain-lain lagi doa kerana ada kebaikan sikit berkenaan boleh iaitu Puan Faridah Ananta Patipong umur 50 tahun mati pukul 5.30 malam. Dia ni 50 tahun di Mukim Tamuang daerah Tepak wilayah
2ครั้งปัตตุมาติดเงียบญาติจิมานิได้มาติจิมานิ pada pukul 5:30 malam patu alhamdulillah pihak urusan pejabat apa ni urusan haji pun dah tanya di sana siap belakanglah menguruskan jenazah ya. Ya, patu kalah dengan khabar kata ada seorang lagi tapi tak ada penjelasan lagi daripada pejabat penerangan urusan haji lagi. Ha. Itu punya khabar kata daripada Cakne Sebayon. Cakne Sebayon. Baik tapi kita tengoklah. Kita kena tanya we maklumat hak sebenar lagu mana goyak nam siapa dia kita mai goyak pada esok tapi tak jelas lagi hak tu. Ah insyaallah. Ya insyaallah. Patu ada kena kita mai pada berita yang akhir lah oleh kerana hak ni tim berita iaitu dah hak Sabata juga yang mana telah beritahu katanya Jumaah Kija Amirul Has telah pergi menziarah hujat ikut projek beri sokongan orang baik pergi mengerjakan Haji Hak Sabata. Nah, jadi Encik Nurdin Abdullah Dakoha Ketua Bahagian Ilmiah Jumaah Kija Amirul Has dan juga pihak rombongannya telah pergi menziarah Jumaah iaitu hujat ikut projek Songsem Kondimi Kunatam pergi mengerjakan Haji Hak Sabata di lame tepat bagune iaitu di Hotel Hilton. Nah, di Mekah lah untuk berikan pengetahuan cara ilmu-ilmu hak nak pergi buat haji ni ada iaitu beri dapat membuatkan haji dengan betul dan juga dapatkan haji yang mabrur. Ramalah hujah hak dengar pada kali ni kan. Karena kita apa ni walaupun kita rasa kita belajar dah dah suasana bahasa haji tu di Baitillah tu lagu mana, waktu sa'i tu lagu mana, lagi Fadil Arfah lagu mana, Mina, Muzdalifah tu banyak kan ada hak kita belajar baca doa-doa. Tapi apabila bahasa siapa tepat dekat lah. Ya itu dia habis. Mana tepat nak mula niat, tepat nak apa mula, apa ni dah. Jadi banyak kan oleh tu penting dah ilmu-ilmu, apa nama majlis ilmiah ni buat kesimpulan lah. Ya, mana katanya manah. Perangat. Manah pula. Nah, baiklah hari ni masa kita sudah pun habis kan, akan juga kita akan kelima jumpa seperti biasa lah. Setiap hari Isnin sampai pada hari Jumaat je pukul 2:30 sampai je pukul 3 petang waktu masa hak negara Saudi Arabia pukul 10:30 sampai je pukul 11. Hari ini ada salah ada silap minta maaf kepada penonton semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata นายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าว